Bro, faham lambat. Orang tunggu lama kot. Ah, sorry lah tadi. Budak-budak ni aku dah cakap last song tadi. Dia bantai medley pula. Korang ni band apa ni? Black Metal? Nama band apa? Black Metal. Nama band kita orang Scum. Selangkah ke alam misteri. Yang kau ni? Bawa banyak mok kulu kilit dah kenapa? Bajet dah lari. Telur pun dah RM18 sepapan. Kemenyan apa tak lagi. Swimming. Marilah kita selangkah ke alam misteri. Scum. Jom. Jom. Wishes. Apa bom ubat nyamuk? Ni ah, budak Black Metal ni ah, Jamming. Fuh, Black Metal. Final lah. Cekungan. Good night.